Okay, so saya akan mula sekarang tentang microbiome. Saya akan buka saya akan buat slide share. Okay, jadi bila saya letak tajuk sebagai microbiome, tak ramai yang minat rasanya. Sebab kalau saya cakap saya nak cakap pasal hili, wah ramai betul peminat. Tetapi bila cakap pasal microbiome ni tak berapa ramai peminat. Pasal apa? Orang tak faham apa dia microbiome. What on earth is a microbiome? Benda apa ni? Tapi sebenarnya kita semua ada microbiome. All of us have a microbiome. Okay, so let's find out. Jom kita kaji, tengok what it is. Sebenarnya bila saya buat slides ni atas permintaan Mr. John White daripada New Zealand. Dan saya jadi tetamu dia dekat dia panggil SAMA, S-A-M-A, SAMA meeting, and it was on last Friday. And in the SAMA meeting, SAMA means Spooky Ask Me Anything. So SAMA ni is another microcurrent punya device lah. It's not only microcurrent, it's actually a Rife device. Anyway, so I did that webinar, and then sebab that webinar tu dalam English, saya rasa terkilan juga saya tak dapat nak buat untuk my Malaysian audience. So saya buat lagi sekali lah untuk my Malaysian audience. Okay, so this is it. So masa saya prepare the slides tu, I realised something that it's a very important topik yang sangat-sangat penting dan semua orang patut tahu tentangnya. Tetapi unfortunately, malangnya ramai yang tak tahu dan banyak doktor pun tak berapa peka tentangnya. Bukanlah tak tahu, impossible lah kan doktor tak tahu. Usually orang tahulah, tetapi tak peka tentangnya. So I'm going to slide share right now. I'm going to share screen right now. So this is the topic for today, the human microbiome and kesihatan kita ya. Microbiome manusia dengan kesihatan dia. So kalau you tengok gambar kat tepi tu memang nampak macam bakteria-bakteria lah kan. Bakteria-bakteria. So kita nak tahulah apa benda bakteria ini, and kita kalau dengar bakteria kita kata oh ini kuman ni. Nak kena hapuskan kuman ni kan. Jadi kita dengar pasal bakteria ni, kita kata ni bakteria ni tak apa-apa bagus . So microbiome ni sebenarnya adalah koleksi organisma trilion, bukan billion, trilion. Trilion ni tak heran lah kita kan, tahun Malaysia pun trilion juga. Jadi trilion ni memang banyak lah, dia lebih pada thousand of course, and dia lebih daripada million, and dia lebih daripada billion, and dia adalah trilion. And then sebenarnya trilion ni, bakteria ni, mikrob ni, dia mengaruhi hormon kita, selera makan kita, sistem imun kita, neurotransmitter badan kita, dan even genetik kita. Genetik, genes kita pun dia pengaruhi. So apa yang kita tahu, dia adalah jenis-jenis dia kan, jenis-jenis dia. Dan kadang-kadang kalau kita cuba untuk nak, orang kata kita cuba nak culture, dia tak grow, it doesn't grow. But because nowadays kita boleh buat genetic testing, kita masih dapat kesan dia. Okay, we can still kesan the microbiome. So sekarang ni kita dah tahu banyak dah, tetapi kita masih tak tahu banyak. Kalau you tengok belah tepi ni, undetected, unknown, macam-macam lagi still banyak-banyak unknown. 60% genes without a match in the functional. Jadi kalau kita tak tahu satu benda tu, kita ingat oh benda ni tak ada fungsi. Tak mungkin. Jadi nanti saya akan dedahkannya bahawa kita manusia ni, kita ingat kita ni terlampau pandai sampai kita ingat benda yang kita tengok, apa pasal ni, benda ni macam tak ada guna. Kenapa dia ada kat sini? Contohnya appendix kan. Appendix ni tak ada guna dalam badan. Kenapa Allah jadikan appendix macam benda yang tak ada guna? Sedangkan Allah kata ma khalaqtaha batila. Jadi Allah tidak akan jadikan sesuatu tanpa sebab. Jadi just because kita tak tahu apa sebabnya, kita duk ingat kata benda tu tak guna. Sebenarnya that's not the case. Jadi kita tengok hari ini tentang satu benda yang mungkin sebelum ni tidak masuk dalam istilah ataupun perkataan yang kita tahu. Okay. So actually this pathogen tak ada. Mikrob ni yang ada ni lebih banyak mikrob daripada sel badan. Of course lah kita punya sel badan memang banyak lah. Everything is cells. Ini kita punya kulit ni banyak sel. It's form of cells. And kita punya lidah, kita punya perut, everything is cells. Brain kita, blood cell kita, everything is cells. Cells and more cells. But the bacteria, the virus, the fungus yang ada atas kita dan dalam kita,
jauh lebih banyak daripada sel badan kita. Bukan itu saja, dia banyak spesies. Dia banyak spesies, ada yang duduk bawah ketiak kita, ada yang duduk dekat kita punya tempat-tempat kering pun dia ada. Jadi macam-macam pokok kan, pokok kat padang pasir lain daripada pokok tempat yang banyak air kan, betul tak? Jadi microbiome tu yang duduk dekat tempat-tempat kering kat badan kita, dia berbeza daripada yang duduk dekat tempat-tempat yang basah. Okay? Alright. Dan organisma ni berapa banyak ada? Banyak sungguh-sungguh lah kan. Dekat dalam mulut kita ada 600 lebih spesies. Spesies lain-lain jenama lah. Lain-lain spesies apa ya? Spesies maknanya jenis-jenis lah, jenis-jenis. Kita pun tahu, kita kalau yang patogen ni kita tahu yang ini kuman malaria, yang ini kuman denggi, lain kan. Jadi spesies tu dia lah tu. That's the meaning of species lah. Maknanya yang menyebabkan malaria tu spesies lain daripada yang menyebabkan denggi. And yang menyebabkan malaria is a plasmodium, iaitu dia boleh dimatikan dengan antibiotik, tetapi yang menyebabkan denggi is a virus, dia tidak boleh dimatikan dengan antibiotik macam tu. Okey, jadi dalam badan kita ada, semua ada. Bakteria ada, fungus ada, virus pun ada. Atas kulit sama macam dalam mulut. Lebih dari 600 spesies. Usus kita maknanya kolon dengan sikum. Jadi maknanya kalau usus kecil dan perut, tidak patut adalah bakteria yang ada dekat usus besar dengan sikum. Kalau ada bakteria dekat usus kecil, kita panggil SIBO. Small intestine bacterial overgrowth. Yang itu memang penyakit yang agak dahsyat lah. Kembung angin. Sebab bahagian atas dalam gastric area dengan small intestine tak patut ada bakteria ni. Dan dalam vagina ada lebih daripada 200 spesies. Okey, jadi maknanya bakteria ni lebih daripada sel badan 10/1. Bagi setiap sel badan ada 10 sel microbiome. And kita punya berat kita 4 hingga 6 pound adalah berat bakteria tu. Berat juga bakteria ni. Okey, and then jenis-jenis dia, ini semua jenis dia, virus, archaea, bakteria, parasite pun ada, jenis-jenis parasite macam amoeba kan, and fungus. So these are the types among others yang kita tahu. Mungkin ada yang kita tak tahu. Alright. So dari mana kita dapat kita punya microbiome ni? Banyaknya daripada ibu kita. Masa kita dilahirkan dan mungkin juga masa dalam perut, kita really do not know for sure whether we get the microbes dalam usus, dalam perut ibu, dalam rahim ibu. Tetapi yang kita tahu memang masa keluar tu kita dapat. And then kita dapat juga microbiome ni, kita dapat bakteria-bakteria, virus dan sebagainya dari persekitaran. Dan berbeza microbiome yang ada dalam manusia moden ni, yang duduk di luar, di bandar, daripada yang duduk di kampung-kampung. Dan microbiome ni juga kita dapat daripada makanan kita. Dan apa yang saya boleh kata, kalau kita makan banyak makanan asli, microbiome kita lebih baik daripada kalau kita banyak makan makanan berproses. Okey. Jadi microbiome tu tidaklah lengkap masa lahir. Okey, masa lahir dia tak lengkap. Jadi masa lahir dalam perut ibu, dalam awal dilahirkan, kita akan dapat daripada ibu punya lendir-lendir dekat jalan keluar, birth passage. Jadi masa peringkat awal, baby tu dilahirkan, dalam usus dia belum ada kuman-kuman microbiome ini. Then dia akan dapat daripada birth passage ibu, juga daripada najis ibu, dan juga dari tempat yang dia dilahirkan. Kalau dia lahir di rumah, dia akan dapat microbiome itu daripada dalam persekitaran rumah. Dan kalau dia lahir di hospital, dia akan dapat di hospital. Kalau dia lahir di hospital yang sebelah dia ada ward-ward penyakit, mungkin dia pun akan dapat penyakit-penyakit itu. Bakteria
yang macam-macam tu. Jadi memang kita selalu dengar jugalah kan bahawa bayi tu baru lahir, lepas tu dia dapat sepsis. Jadi sepsis tu adalah daripada apa yang dia dapat masa dia keluar, dan kebetulan kuman-kuman yang paling dahsyat sekali berada di hospital. Jadi sebab tu saya duk terfikirlah kan, sepsis apa orang kata, kelahiran ini adalah sebenarnya benda yang sihat, benda yang sepatutnya tidak melibatkan apa orang kata, tidak melibatkan tempat-tempat yang banyak kuman. Patut kita ada untuk bersalin. Kalau hospital pun tak apa, tapi hospitalnya khusus untuk bersalin yang tidak ada orang-orang sakit lain. Betul tak? Sebab kalau ada orang-orang sakit lain, kuman ni kita tahulah sejak akhir-akhir ni, sejak kita dapat penyakit yang wabak ni kan, kita tahu ya Allah, pergi hospital nak rawat kecil manis, sekali bawa balik penyakit. Alright. Ya, apa ni, Siti Fariha. Alhamdulillah Jalil. Yasmin. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, jelas. Okay. So, itu yang saya cakap lah. So, mungkin kita kena fikirkan about separate birth facilities. Saya bukanlah nak suruh bersalin kat rumah. Saya pun tak suka sebab kat rumah memang bahaya lah kan. Tapi maknanya kita ada separate birth facilities yang khas untuk bersalin. Supaya microbiome yang anak tu dapat adalah microbiome yang sihat. Mungkin kita boleh make sure, pastikan surrounding tu ada kuman-kuman yang sihat. And then fasa ketiga kita dapat daripada susu. Sama ada susu ibu atau susu formula. Please note, susu ibu ada prebiotik. Dan susu ibu juga ada probiotik. Maknanya dalam susu ibu pun ada kuman baik. Tetapi kebanyakan formula tidak ada kuman baik dan juga tidak ada prebiotik. Tapi sekarang ni syarikat-syarikat susu dah peka benda ni, dan banyak juga syarikat-syarikat susu yang buat kajian tentang microbiome ini dan masukkan unsur-unsur untuk nak biarkan microbiome yang sihat dalam formula-formula mereka. Jadi saya bohonglah kalau saya kata tak ada kajian. Tetapi kajian itu tidak lagi menyeluruh dan tidak semua syarikat-syarikat susu mengambil kira kelebihan yang ada dalam susu yang amat baik untuk baby, iaitu susu ibu. Dan bila baby itu dah mula makan pepejal, solid food, jadi dia punya microbiome tu pun berubah menjadi lebih mirip kepada microbiome dewasa. Kalau nak tahu, kan kalau baby kan, kalau dia berak kan najis dia ada bau macam sikit-sikit masam, and then macam bau macam pisang dah ranum kan. Sebenarnya itulah, bau tu adalah disebabkan oleh this microbiome. Dan bayi susu badan memang lain bau dia daripada bayi susu botol. Okay? Bayi susu badan lain bau dia daripada bathroom air. Bayi susu badan lain daripada bayi susu botol. Thank you. Saya ni hari ni alhamdulillah dapat puasa kan. Jadi baru ke puasa lari kejar-kejar naik atas untuk solat apa semua. Jadi belum cukup minum air. So forgive me, saya nak minum sikit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. So jadi maknanya kalau kita nak tahu kita punya anak tu, baby kita tu microbiome dia bagus ke tidak, check dia punya najis. Jadi najis dia patut macam creamy, macam custard macam tu kan. Baby yang isap susu badan. And then warna dia kuning-kuning. And then bau dia lebih macam pisang yang dah lebih ranum. Yang ada bau sikit-sikit masam, sikit-sikit manis macam tu, macam buah yang dah ranum. Itu normal. Okey, kalau dia terlampau keras, susah nak berak ataupun terlampau cair, ataupun bau dia dah off, terlampau masam, ataupun bau macam telur temelang ke apa, maknanya kita dah tahu something wrong dengan dia punya microbiome. Okey, jadi bila dia dah mula makan pepejal, saya cukup risau ya bila orang bagi pepejal, first food dia bagi apa? Dia bagi nasi. Nasi tak apa, nasi campur gula. Saya pernah tengok ya, wah, bagi nasi campur gula kat baby, Masya Allah. Astagfirullah. Jangan ya, tolonglah. Ataupun dia bagi cereal, dia beli yang dah ready made tu dia bagi.
And then ada tu, saya beli baby food yang dalam botol kecil-kecil tu kan. Kalau you tengok ingredients dalam baby food tu, actually saya tak rasa ingredient tu bagus untuk baby. Saya memang tak rasa sangat. Baiklah you pergi buat sendiri. Buatlah sweet potato ke apa ke, kalau beras ke apa, you rebus buat nasi, taruh quinoa, taruh millet ke apa, like that is much better than you beli. And then kalau kata, tak ada masa, that's why I buy. Sorry lah, I kata you spend 1 or 2 hours, you buat banyak-banyak sekali, and then you dah buat, you tuang dalam bekal kecil-kecil, you freeze kan. And then bila nak bagi, you panaskan balik, you bagi. Ada jalan. Masa tu ada. Daripada you spend that time shopping untuk baby food, lebih baik you buat. And then sekarang ni pun ada orang usahakan homemade baby food, ya. So kalau banyak duit, you can just beli, order. Okay? Right. Sebab all of this yang saya cakap ni memang dia just baby. And banyak orang dia tak tahu tentang kelebihan susu badan ni. And zaman mak saya lagi pula lah. Saya dapat susu badan lah 5 bulan. My mother memang she tried her best to breastfeed me. Lepas 5 bulan dia dapat penyakit and she was warded. Bila dia keluar ward, I was put on susu botolan. I ingat lagi sebab when I was growing up, kata apa pasal lah banyak sangat pinggan Dumex dalam rumah. Rupanya that was the milk that was I minum lah masa baby. And masa dulu dia orang tak ada humanized milk. Dia macam Dumex biasa je macam tu. And saya dapat because saya ni rupanya lactose intolerant, dan masa tu my grandma yang bagi tahu saya, Atun ni berak cayak aja dulu tahu. Masa kecil-kecil berak cayak aja sampai gugur rambut. Ya Allah, saya kata tepuk dahi lah ya Allah. I was lactose intolerant and I was given cow's milk. Apa nak buat lagi? Orang dulu-dulu mana pergi tahu. Mereka tak tahu. Pergi doktor pun doktor tak tahu. Tak tahu pasal apa doktor tak tahu. Mungkin belum sampai ilmu dia ke apa. Tapi kita yang dah tahu ni kata, ya Allah sampai sekarang perut saya tak betul. Rupanya itulah sebabnya. Itulah dia keluar cakap Penang habis lah. Emosi lebih saya hari ni. Okay. Jadi that's a huge difference lah. And then satu lagi kan. I know of some people yang dia sengaja pilih untuk beranak kot tingkat. Maknanya dia tak nak pergi beranak ke bawah macam rasa jijik ke, pelik ke, dia tak suka ke apa ke. Dia minta doktor tolong bedah keluarkan baby kot tingkat. So what happens is that baby tak dapat dia punya first dose tau. First dose dia daripada birth passage. So bila dia keluar kot tingkat, dia tak dapat first dose. Was still. Lepas tu dia pergi letak pula baby tu dalam incubator, kata baby ni lemas lah, itulah ini memang ada baby lemas ya. Okay, I'm not saying it's wrong to put the baby in an incubator when the baby needs it. You have to. Then bila dia check, dia kata because this baby ada complicated birth apa semua, sekarang kita nak bagi prophylactic. Prophylactic tu maknanya cegah sebelum jadi. Cegah sebelum jadi itu maknanya apa? Maknanya belum ada penyakit depa bagi ubat. Apa ubat depa bagi? Antibiotik. Bunuh habis apa yang ada microbiome yang sedikit tu pun dah mati. Lepas you dah bagi antibiotik, what happens is that dia punya microbiome hapus semua sekali. Kecuali yang patogen. Pasal apa? Patogen tu ada yang kalis antibiotik. So what happens is that when you start a baby on antibiotic, you are destroying whatever microbiome yang dia ada to start with. And do you know berapa lama untuk nak develop balik microbiome tu? 6 bulan, Syekh, 6 bulan. 6 bulan baru nak boleh grow balik tu pun kalau you bagi susu badan apa semua. Katakanlah you baby tu terus minum susu botol, tak tahulah bila. Tak tahu bila dia punya microbiome nak baik, nak boleh, tak tahu. And kalau baby you memang banyak sangat intervention, beranak Caesar, and then masuk incubator, lemas, and then on antibiotics apa semua, saya tak hairan langsung kalau anak you dapat masalah penghazaman ataupun dia tak dapat masalah penghazaman tapi dia dapat sakit kulit. Dia dapat eczema dan sebagainya. We find out why. Okay? So, macam mana microbiome ni dia pengaruh kesihatan kita. Alright.
kajian telah menunjukkan bahawa mikrobiom ni dia ada komunikasi dengan satu badan dan dia banyak kontrol benda-benda sampai dia telah dinamakan otak kedua manusia. Alright. So banyak mikrobiom ni duduk dekat usus ya. Jadi kalau you tengok yang saya buat ni kan, yang ni mikrobiom, this usus ni dia ada such thing as Peyer's patches ya. Dia ada such thing as Peyer's patches. Apa dia Peyer's patches? Peyer's patches is part of kita punya sistem imun. Actually lebih daripada 85% kita punya sistem imun berada dekat usus. Dan this Peyer's patches dia memang ada interaksi dengan kita punya kuman, dengan kita punya mikrob, bakteria dalam usus. Alright, so dia punya influence is because dia ada communication. Dia ada communication and this communication melalui neurotransmitter pergi ke otak kita and dia pergi ke otak kita and dalam otak kita ada pituitary gland yang tu yang control kita punya hormon dalam badan etc. Dia panjang cerita. Okay, terlalu panjang daripada skop yang ni, but just understand that these microbes memang have a strong influence atas kesihatan kita. Alright. So, apa yang pengaruh kita punya microbiome ni? Maknanya microbiome kita bagus ke tak bagus? Okay, of course ibu, alam sekitar, dengan kita punya apa orang kata, ni tiga ni. Material, maternal maknanya daripada ibu, and then environment. Environment tu dia masuk ke dalam badan kita. Jadi nanti saya ada nak buat satu rumusan, bukan satu rumusan, saya nak utarakan apa yang berlaku semasa PKP ni kepada mikrobiom kita dan macam mana dia mempengaruhi kesihatan kita. Alright. So jadi mikrobiom yang ada yang daripada alam persekitaran ni dia bergantung kepada interaksi antara kita host lah kan, dengan sel-sel badan dan juga cara kita our life, cara kita live our life. Kalau you tengok baby ni tengah duduk atas kapet kan, atas kain dan sebagainya kan. Kain ni pun adalah dia punya mikrob kan. Jadi bila baby tu bergerak apa semua pun dia akan dapat mikrobiom daripada daripada persekitaran dia. Okey. Jadi apa yang saya nak cakap adalah bahawa kalau persekitaran tu bersih sangat, kalau you selalu tengok advertisement on TV kan, dia tunjuk budak-budak anak-anak kita tengah merayap, merangkak kat lantai, lepas tu lantai tu wah dia dah pakai floor cleaner yang banyak ubat matikan kuman dan banyak ubat matikan kuman ni banyak chemicals juga bukan kuman aja yang mati. Dia ada chemical yang memudaratkan kita juga dekat dalam cleaner yang antiseptik, antibakterial, anti apa ke. Alright. So is it good? No, it's not good. No, it's not good. Why? Because this macam dia akan ganggu, gugat mikrob-mikrob yang baik, tetapi dia boleh jadi tempat yang mana ada kuman-kuman yang patogen. Hospital adalah satu tempat yang membuktikan benda ni. Sebab dia orang banyak guna antiseptik kan. Tetapi what happens is that kuman-kuman yang develop dekat hospital environment adalah yang jenis kalis antiseptik. Dan dia jadi antiseptic proof, antibiotic proof, dia jadi super germ dan ini adalah bukan jenis mikrobiom yang baik tetapi jenis patogen. Patogen tu adalah yang membawa penyakit. Alright. Jadi kajian telah menunjukkan bahawa kalau kita punya lifestyle adalah macam yang hunter-gatherer ni dia tak makan ni tahu. Dia tak makan grain, dia tak makan gandum, dia jagung pun tak makan, dia tak makan nasi of course. Tetapi dia makan apa? Dia makan ubi-ubi. Kita panggil root vegetables. Dia makan jenis-jenis ubi, and then dia makan buah-buahan, dan dia juga makan binatang yang diburu. So that's what you call hunter-gatherer. Dia pungut hasil-hasil hutan, daripada hasil tanah, daripada atas pokok, daun-daun, dan dia juga buru. So this hunter-gatherer,
dia punya microbiome, dia punya jenis kuman adalah kuman yang untuk hazamkan fibrous matter. Sebab apa? Apa yang dimakan tu banyak selulose kan, banyak insoluble fiber kan. Tetapi kuman-kuman yang ada dalam badan dia, benda yang dia tak boleh nak hazamkan dengan dia punya jus-jus perut, enzim perut, boleh dihazamkan oleh bakteria dan dia masih, kuman-kuman tu akan menyebabkan dia boleh ambil nutrisi daripada yang sebelum tu tak boleh dihazamkan. Alright. Kalau kita datang ke bandar pula, di mana kita banyak makan cereal, maknanya kita banyak makan gandum, kita makan jagung, kita makan nasi, macam-macam grain. And then kita juga makan super refined processed food. Halus, tepung kita apa semua kan. Roti putih, gula putih, ni kita panggil refined foods ya. So refined foods ni dia banyak karbohidrat yang dalam bentuk, apa orang kata, karbohidrat dalam bentuk yang senang hazam. So, Western diet dia banyak makan makanan yang berproses dan makanan ini akan mengubahkan microbiome ni untuk menjadi microbiome yang menyebabkan, apa orang kata, menyebabkan radang. Okey, dia akan menyebabkan radang. Right. Okay, so next slide. Okay, I can go. Okay. So, kalau kita tengok ni adalah pilihan makanan ya. Okay, so maknanya kalau macam makanan kalau kita pilih makanan yang asli semula jadi, microbiome kita akan lebih sihat. Daripada kalau kita pilih makanan-makanan yang kedua ni, yang gambar ni. Yang gambar yang kedua ni, mana dia? Okey, makanan yang dalam gambar kedua ni adalah makanan-makanan yang kering ataupun dalam paket ataupun dalam tin. Okey, jadi apa yang jadi kalau kita pilih makanan kedua ni, kita punya microbiome daripada sihat dan menjadi tak sihat. Sebab antara benda yang microbiome kita tak suka adalah benda yang refined. Yang also makanan yang ada pengawet. Makanan yang ada pengawet, perasa, pewarna dan kimia-kimia yang lain. Jadi bila kita makan yang ini dan kita makan refined processed food, kita punya microbiome akan rosak. Okey, microbiome kita akan rosak. Okey, jadi dekat kulit kita pun ada, ya, kulit kita ada gut microbiome dan dia akan komunikasi dengan kita punya usus, dia akan komunikasi dengan kulit kita. Dan kajian telah menunjukkan bahawa kalau kuman dalam usus tu tak bagus, dia akan menyebabkan kulit tu lagi teruk. Okey, kulit tu lagi teruk. Alright. So in the case of impaired intestinal barrier, Allah ada siapa conteng lagi. Okay. So GI disorders are often accompanied by skin manifestations and the gut microbiome has a key role in the development of many inflammatory disorders. Jadi sakit kulit utamanya sakit kulit ada apa orang kata kaitan yang rapat sangat dengan microbiome badan. Nanti kita tengok berapa banyak penyakit yang sebenarnya disebabkan oleh microbiome badan kita yang tak betul. Dan kadang-kadang tak betul tu daripada kita punya saat kita dilahirkan. Macam saya tahu saya punya microbiome memang lepas 5 bulan mak saya tak dapat nak bagi susu badan, memang lepas tu saya dapat susu botol, saya dapat lactose intolerant, memang microbiome saya out. Okay, I know because I've had bowel problems sejak daripada kecil lagi. Alright. Thank you so much for that suggestion. Ya, saya pun tak tahu kata I can erase the thing by stopping my slideshare. Thank you. Now I know. Lain kali saya senang. I learned something new today. Thank you so much. Okay. Alip sketches, yeah. Thank you so much. Thank you. I really appreciate that. Okay, next slide. Alright. Satu saya nak just sebutlah since we are on the topic kan. Saya dah lama dekat my house and I already told my children do not buy commercial body wash, commercial shampoo,
commercial sabun. Why? Because ingredients dia tidak microbiome friendly. Tidak microbiome friendly. Dia tidak ada probiotik. In fact, dia ada harsh chemicals yang actually matikan kuman baik yang ada dekat kulit kita. Okey, yang sebenarnya kuman baik itu melindungi kulit kita. Melindungi kulit kita. Okey. So bila this chemicals kita dok sapu kat kulit kita hari-hari, kita dok gosok, kita dok tonyong kat kulit muka kita, kita dok tonyong kat kulit muka badan kita, kita tonyong kat kepala kita, dia sebenarnya bukan memberi kita kesihatan. Kulit kita tak adalah nampak glowing-glowing gitu apa semua, kecuali kita lah letak spray benda-benda yang glowing-glowing, memang glowing lah. Okey, tetapi sebenarnya dia merosakkan kita punya kulit. Dan dalam banyak-banyak ingredient ni yang saya dah capture kat sini adalah paraben, fragrance. Fragrance ni kadang-kadang fragrance ni adalah perkataan yang dia terpaksa tulis. Contohnya buds kan, dia ada tulis fragrance. Tapi bila saya tanya balik apa fragrance, dia kata essential oil. Tapi undang-undang menyebabkan dia orang kena tak fragrance. So you kena tahu, you beli itu produk natural ke apa. Kalau ada certification is natural, memang dia tak adalah pewangi ataupun perfume yang kimia. Okay, and then yang polyethylene dalam air ikan apa semua kan. So that's why I said ban. All these things ban. Kalau saya nak beli, saya pergi cari yang paraben free, prebiotic, probiotic and postbiotic. Dekat Malaysia ni ada ya produk-produk yang ada prebiotic, postbiotic dengan probiotic. Dalam kita punya sabun ya, sabun yang kita orang buat, maknanya syarikat saya buat, syarikat Life Healing buat, ada sabun Shamana. Sabun Shamana tu kita letak gam Arab ya. And gam Arab is actually a prebiotic. And kita memang we are going to produce more products yang ada prebiotic, probiotic dengan postbiotic ni juga. And bukan saya je lah. Siapa-siapa yang ada produk yang bagus, I also will recommend. Contohnya kalau Shaka Beksa, kalau you tengok, dia ada satu produk di mana dia tulis itu contains prebiotics. Jadi kita duk heran, kenapa pula ni produk skin untuk cuci badan kan, shower gel, kenapa dia ada prebiotic? Because our skin also need the prebiotic, makanan untuk kuman baik yang ada dekat kulit kita. Okay? Alright. Ini soalan yang ditanya kepada saya oleh John White. John White yang jemput saya tu, dia tanya, does the brain have microbiome? So, bila dia tanya tu barulah saya, ya ke brain ni ada microbiome? Saya cari bahan. And then I found this article whereby ada researcher, dia kaji otak. Dan dia tengok dalam otak tu ada jenis-jenis bakteria. Tetapi otak tu tidak ada radang. So jadi maknanya bakteria yang dia orang jumpa dalam otak ni tidak menyebabkan radang. Jadi ada kemungkinan bahawa bakteria tu adalah probiotik, microbiome. Namun demikian, benda ni tidak muktamad. We don't really know. Maybe lepas dia orang tu dah meninggal baru ada bakteria ni. We don't know. Okay, the answer is we don't know whether the brain has a microbiome. But what I can safely say is that the brain dengan gut is connected. Otak dengan usus ada sambungan. Jadi sebab itulah dia boleh, orang kata, menyebabkan berat badan naik, dia boleh menyebabkan sembelit ataupun berak cair ataupun tak lawas, dia boleh menyebabkan penyerapan bagus ataupun tak bagus dan sebagainya. Dan dekat otak pula dia akan bagi pengaruh kepada neurotransmitter, dan dia ada kaitan dengan stress, anxiety, mood dan behavior. Jadi kalau ada anak-anak tu yang suka makan jajan, suka makan makanan yang bukan real food, you teka. Saya kadang-kadang saya fikirlah ada makhluk halus dalam badan yang suruh dia makan. Makhluk halus itulah dia, microbiome dia lah. Bila microbiome tak sihat, dia akan minat untuk nak makan junk food. Bila microbiome tak sihat, dia akan minat untuk makan junk food. Okay, ni panjang ni I tak suruh you all tengok.
Okey, kalau siapa nak slide saya ni, boleh minta kat saya dekat grup Telegram Jom Sihat Dr. Surya Khatun, ataupun you boleh tengok, you boleh cari kat Telegram Dr. Surya Khatun, you boleh subscribe to my channel and you boleh request. Mungkin saya just hantar the whole file pergi kat grup Telegram saya tu, so that you can see in detail possible pathways of the brain apa semua. Jadi apa yang saya nak point out, 3 benda ni yang saya dah tarik daripada yang panjang ni adalah tentang Parkinson, motor neuron disease dengan autism spectrum disorder. Jadi yang ini ada dalam yang you nampak yang complicated yang tepi ni. You see this thing I have summarized. These are the 3 things that I picked out for you. Parkinson's disease, dia orang jumpa dalam banyak pesakit Parkinson ni sejenis E. coli, which is one of the pathogenic bacteria that can be found in the intestine. Dia patogen, tetapi dia boleh berada dalam usus. Maknanya dia bukan bakteria baik, dia bakteria kurang baik, tapi dia boleh berada. Dan dia menyebabkan satu jenis protein yang disalah lipat. Dan yang protein yang salah lipat ni boleh mencetuskan Parkinson. Okay. And then dalam motor neuron disease, kita punya usus ada keluarkan vitamin juga. Jadi dia orang tengok kalau bakteria kita tak cukup keluarkan vitamin yang B ni, and dalam kes ni B3, maka orang tu, kita tak kata yang ni is for sure, tahu tak? Jadi maknanya there is a relationship between lack of this vitamin and motor neuron disease, and this vitamin is one of the vitamins yang kita punya microbiome produce by itself. Okay, yang autism spectrum disorder ni lagi complicated, because there is a protein produced by some viruses yang boleh mengganggu gugat ibu dan juga kandungan. So, I ada sikit kerisauan, kegusaran tentang spike protein ni. Sebab saya takut orang pregnant yang terdedah kepada spike protein, dia boleh cetuskan benda ni. Kita tak tahu, because there is absolutely, belum ada any research into this matter of giving spike proteins to pregnant women. Okay, I'm not going to say more. Yang tahu, yang tak tahulah. Okay. Alright. So saya nak tunjuk benda ni sebab saya duk risau ni. Kita duk risau ya, that actually keadaan PKP ni sebenarnya menyebabkan sistem imun kita bertambah teruk. Sebab dia menyebabkan banyak stres. Saya boleh kata, siapa yang dengar saya sekarang ni banyak dalam keadaan stres, betul tak? Sepatutnya you all tak adalah duduk depan you punya phone ni, duduk dengar saya bercakap ni. Sepatutnya you all tengah seronok-seronok nak prepare for raya besok. Tetapi sebab tak boleh pergi mana, duduk dalam rumah, tak boleh jumpa mak, tak boleh jumpa siapa. So stress level naik. And then you punya parasympathetic, sympathetic nervous system dah jadi tak betul, haywire. You produce a lot of adrenaline and then norepinephrine apa semua. But what they have found is that this norepinephrine that is produced kerana stres menyebabkan Pseudomonas aeruginosa, which is actually a pathogen, lagi mudah membiak dekat usus kita. Nak kata kan, actually usus kita ni memang ada kuman yang tak berapa nak bagus ni. Dia ada kulat yang tak berapa nak bagus ni, Candida. Sebenarnya semua ada Candida. Jadi kalau tak saya ada Candida, oh nobody yang tak ada Candida, everybody have Candida. Tetapi this the population, the problem is the balance, the population. Kalau Pseudomonas ni, E. coli, dia memang ada dalam usus kita. But bila kita under stress, bila norepinephrine kita bertambah, Pseudomonas ni dapat rangsangan untuk grow. You got that? Sama macam saya kata processed food tu kan. Processed food dia bagi rangsangan kepada kita punya Candida untuk grow. So saya cakap macam ni lah. Saya selalu bagi satu andaiannya. Dalam satu community, dalam satu kampung lah katakan kan. Kalau rakyat yang baik, yang keep the peace ramai, yang jenis something ni tak ramai, aman tak tempat tu? Aman kan? Apa kata kalau yang rakyat yang baik, yang keep the peace ni makin kurang? Apa yang jadi? Jenis-jenis something ni makin berkuasa. So dalam kita punya usus
jenis something ada, jenis Pseudomonas ada, jenis E. coli ada, jenis Candida ada. Tetapi yang banyak yang dalam usus kita adalah yang baik. Microbiome yang bifidus, lactobacillus apa semua, dia yang banyak. Jadi dia keep the bad population down. Tapi bila brain kita under stress, kita produce this norepinephrine apa semua, dirangsangkan yang jenis something. Maka kita boleh sakit. So jenis yang patogen ni, contohnya Campylobacter, E. coli, Pseudomonas aeruginosa, ni semua are problem causes. So maknanya bila kita under stress, microbiome kita, community yang baik, yang keep the peace, makin pupus, community yang something, makin banyak. Okay, so kalau kita punya microbiome bagus, the B vitamins, vitamin K, dia janakan. Okay, kita manusia ni vitamin C kita tak boleh buat dalam perut kita. Kalau kucing, kalau harimau, dia orang buat sendiri vitamin C, tak payah nak telan. Okay. Tapi kita, we need the vitamin C from outside. We need it because we can't produce our own. Alright. So, kuman baik ni juga, as I told you, they are good citizens and they keep the peace. Dia prevent yang jenis-jenis patogen ni untuk membiak. Okay. And then dia ada produce substances yang bunuh patogen-patogen. Jadi they keep the peace. They maintain the balance apa semua and they manufacture vitamins apa semua. Jadi maknanya this kuman yang dalam perut kita ni banyak dia buat benda yang baik. Plus dia communicate with the brain, neurotransmitter dan sebagainya. Alright. And then dia juga merangsang macam usus kita, lymphatic tissues, capillary dan sebagainya, dia rangsang. Dia tolong pertumbuhan. Okay, and then dia juga janakan some substance like antibodies yang betulkan kita punya balance dalam kita punya usus. Dan dia adalah part of kita punya sistem imun sebab dia menghalang kita diserang oleh kuman-kuman dan virus daripada luar. Okay, so you nampak kat situ ya. Kalau kita under a lot of stress, that kita punya immune system turun dan kita lebih mudah dijangkiti semua infection, termasuklah virus-virus yang ada kat luar tu. Termasuklah wabak-wabak yang ada kat luar tu. Okay? So, ni yang saya nak cakap ni. Tak dapat matahari. Sebab apa? Duduk kurang kat rumah. Tak keluar. Tambah lagi yang duduk kat flat. Tak keluar langsung. Tak pijak kat luar. Takut. Okay, tak apalah. I agree takut. I pun takut juga. Tetapi you at least you kenalah pergi jenguk kat pintu tu, kenalah dapatkan matahari once a day. Alright, vitamin D. Kalau tidak, you pergi telanlah pil vitamin D. Okey, tu satu. Lepas tu, doktor kurang lah rumah, takut nak pergi shopping, takut nak pergi beli fresh food. Jadi makan apa? Makan biskut, makan roti, makan kek, makan benda-benda sardin dalam tin. Makan benda kering aja. Habis microbiome dalam perut tu, makin lama makin pupus. Yang duk sihat, yang duk maharajalia dia, yang something-something. Okey, nombor 3. Apa lagi? Otak stres sebab duduk dalam rumah sepanjang hari, duk ada anak pula melompat-lompat nak keluar rumah, tak boleh stres. Apa jadi? Dia pergi kacau kita punya otak keluarkan stress hormones dan stress hormones tu pergi ganggu balik microbiome. Jadi kita immune system goes down. So sejak PKP 2 tahun ni, pesakit saya memang pesakit yang lama-lama dah tak datang, dah sihat walafiat datang balik. Pasal apa penyakit dia datang balik? Saya tak heran sebab dalam keadaan yang kita banyak janakan stres dalam badan kita dan makan tak betul, matahari tak jumpa, semua ni akan merosakkan kita punya sistem imun dan merosakkan kita punya microbiome. So apa yang kita akan dapat? Penyakit autoimun bertambah teruk, kanser bertambah teruk, kencing manis, depression, makin gemuk. Saya pun rasa ni, saya pun dah gain weight, nak tengok pipi saya dah besar. Sebab apa? Saya duduk aja, tak keluar rumah, tak pergi shopping, apa satu pun tak buat. Kalau saya tengok pesakit pun saya duduk tak kursi juga. The only thing that I do, I think kalau kat sini naik tangga, turun tangga, pergi masak. Lepas tu saya duduk depan komputer buat kerja, baca buku tu ni. Kalau masa tak PKP tu adalah juga pergi cuti lah, pergi shopping lah, apa semua kan. Pergi exercise ke, berjalan-jalan apa semua kan.
Aduh, tak tahulah nak jawab macam mana. I'm not sure whether this PKP is making more cases sebab dia turunkan kita punya sistem imun ataupun dia membantu supaya kita tak dapat. Saya pun dah tak tahu nak cakap apa dah. Okay, so kulit, penghazaman, and then yang penyakit dalam usus besar itself, irritable bowel, ulcerative colitis, Crohn's, constipation, diarrhea, migraine, headache. Alright. Okay. So apa yang boleh mengacau? Tadi saya dah sebut banyak benda yang mengacau. Jadi saya rumuskan balik. Satu, antibiotik. Pasal apa? Antibiotik tu macam you pergi baling nuclear bomb ke kita punya microbiome. Macam kita ambil bom, kita baling semua. Semua kan mati. Jadi macam kita bunuh habis kita punya microbiome. Patogen, virus, jangkitan lah. Okey, jangkitan macam kita dapat cirit-birit ke apa ke, diarrhea, apa benda, diarrhea, tak tahulah. Okey, ubat-ubatan, ubat-ubatan, jenis-jenis ubat ada yang boleh mengacau, mengganggu. Dan yang NSAID ubat-ubat untuk tahan sakit memang dia kacau microbiome ya. And then kalau orang tu dah ada chronic pain dia memang akan makan hari-hari. Actually bila dia makan ubat tahan sakit ni hari-hari, sakit tu tak hilang betul, tetapi at least boleh kawal. Tapi sebenarnya sakit tu tak hilang betul, boleh kawal, tetapi you dok rosakkan you punya kuman baik. And then bukan itu je you rosakkan, bawah pinggang pun boleh rosak. Jadi banyak sakit ya, kalau dia ada makan ubat-ubat tahan sakit ni banyak sangat, lama-lama dia dapat sakit bawah pinggang dan sebagainya. Tetapi apa yang kita tahu, dia memang kacau microbiome dia. Dan dia menyebabkan penyakit-penyakit lain datang. Stres, saya dah sebut tadi. Terlampau bersih. Everything kita duk kemas bersih, tak bagi apa semua. Sebab dia orang dapati bahawa orang yang dapat allergies banyak dia ada satu tempat tu dekat Germany di mana satu bahagian tu duduk dekat East Germany, dulu punya East Germany, kan dah tak ada East and West kan. Satu bahagian tu duduk dekat West Germany. Jadi this whole area they share the same climate cuaca apa semua, winter summer semua sama. Tinggal lagi dia punya division tu sebelah ni adalah rural. Maknanya dia East Germany tu dia miskin sikit, dia ada banyak binatang, ternakan apa semua banyak farmland. Yang belah sini very industrialized, dia duduk dekat apartment apa semua, banyak kilang-kilang, makan banyak roti, processed food apa semua. So yang ni kononnya jaga kebersihan lah apa semua. Yang belah sini ni ayam itik dia pun masuk dalam rumah dengan dia punya anjing ke kucing semua dah ada dalam rumah. Okey, jadi apa yang dia orang nampak, community yang rural ni dia lebih sihat daripada community yang kat bandar ni. Pasal apa? Dia tak banyak allergies. Yang penyakit macam lelah lah, apa semua, eczema apa semua akan duduk dekat yang kononnya bersih tu. So what is that? Jadi maknanya kalau daripada kecil kita dah expose kepada kuman-kuman yang tidaklah ada patogen sangat kan. That's why I kata good dirt. Good dirt tu namanya tanah, tapi tanah yang bersih. Actually kalau tanaman-tanaman, pokok-pokok, sayur-sayur tu bersih dan tidak diguna pesticide, baja kimia dan sebagainya, dan binatang-binatang itu makan natural food, maka tanah kat situ adalah tanah sihat. Di sebaliknya, tanah yang sakit adalah pokok yang tak cukup makan, and then on top of which sayur-sayur tu dibajakan dengan baja kimia, dengan pesticide, dengan semua tu, sebenarnya tempat tu tak sihat. Okey, janganlah duk pergi roll in the dirt dekat tempat-tempat macam tu. Satu lagi saya nak ingatkan bahawa ikan ternak daripada farmland yang banyak guna pesticide apa semua adalah banyak sangat pollution. That's why kalau you datang jumpa saya akan tak bagi makan ikan ternak. Ikan ternak yang macam ikan tilapia apa semua saya tak bagi makan, kecuali you bela sendiri. Macam saya bela tilapia kan, saya makanlah. Sebab ikan tilapia saya tidak kena kimia. No chemicals. Dan tidak ada tanah pertanian dia tidak ada dalam kolam-kolam yang ada baja artificial dengan pesticide, dengan herbicide dan sebagainya. Alright. Lagi alcohol, drugs. And then beranak melalui C-section, makan banyak processed food, and then environmental toxin. Jadi maknanya sekarang ni kan, saya ingat kita ni banyak sangat duduk dekat suasana yang banyak
Nani Zakaria kata, true doktor, I can feel my immunity depleting. Susah tidur. Yes, that's right. Pasal dia kacau pasal perut kita tak betul, microbiome kita tak betul, dia akan kacau kita punya sleep hormones. Mulalah cari melatonin lah apa semua nak bagi nyenyak tidur dan sebagainya. Well, itulah dia. That's the thing that we are facing right now. Sebab tu I rasa sangat bahawa topik ni adalah penting penting untuk kita. Sebab kita memang tengah hadapi satu keadaan di mana tercabar sangat kita untuk nak jaga kita punya sistem imun ni. Tapi kita still kena usahakan untuk jaga sistem imun kita dengan sistem imun anak-anak kita. Alright. So now the good news lah. InsyaAllah kita boleh betulkan kita punya microbiome ya. So makanan fermented, berperam. Okey, bila saya sebut pasal makanan berperam, jangan masukkan belacan dengan budu ya. Sebab belacan dengan budu, dia sebenarnya dia dah undergo proses pembusukan. It is putrefied. Okey. Fermented lain tau. Fermented, the bacteria yang ada dalam fermented food is a probiotic bacteria. So fermented food macam contohnya tapai, that has got the ni. And then kita punya tempoyak. Alright, tempe. These are all good fermented foods. Okay, and then kita ada tauco, miso, kalau miso, Jepun miso. And then kimchi, sauerkrauts. And then kita punya acar. Cara kita buat acar tu, dia juga adalah makanan yang fermented food. Jeruk, I don't know what to say. Sebab jeruk ni, kalau jeruk kita buat sendiri, yes. Tetapi jeruk yang beli, dia ada banyak letak kimia juga. Jeruk siam tolonglah jangan makan sebab dia banyak chemicals yang sebenarnya quite poisonous dimasukkan dalam jeruk tu. Alright. Tapi in general, fermented food, especially kita buat sendiri punya, like ferments yang kita buat sendiri, dia patut kita makan hari-hari. Every day. So please go and make your sambal tempoyak lah. Durian ni saya rasa the best part of the durian is to make into tempoyak. And of course, kalau tak masak lagi better lah. Kalau masak pun, you still have some benefit. So it's not that this thing directly pergi jadi kita punya microbiome, but somehow they stimulate kita punya microbiome untuk jadi lebih baik. Sebab yang ni benda ni kita boleh kata, yes, it is true, fermented food is very good for you. Sebab dia ada banyak health benefit. Tetapi saya nak bagi tahulah kan, kalau macam minuman, kombucha dengan kefir are better than yogurt. Yogurt ni banyak orang tak boleh makan, especially orang yang lactose intolerant. Sebab jenis bakteria yang ada dalam yogurt tu, dia jenis yang tinggi histamin. Kalau you don't have a histamine intolerant problem, you don't have the gene mutation MTHFR, kalau you don't have that kind of gene mutation, you can take yogurt no problem. But if you have that gene mutation, yogurt can cause allergic reaction. Alright. Okay, so chemicals disrupt microbiome. Saya ada seorang kenalan yang masa saya duduk US, saya duduk rumah dia American, dan dia kata kat saya, dia is the peripheral aisle shopper. Peripheral aisle shopper. Jadi saya pun ke kepala, peripheral aisle shopper ni binatang apa? Dia kata kalau dekat supermarket, kalau you nak beli sayur, kalau you nak beli meat kan, kalau you nak beli benda-benda yang segar, yang tak ada diproses, it's dekat luar. Dekat belah tepi luar. Yang kat tengah-tengah ni macam dalam gambar ni semua processed food. So maksud dia tak beli processed food. Dia beli benda segar. So kita pun kena jadilah peripheral aisle shopper. Sebab kalau kita jadi peripheral aisle shopper, kita tidak banyak ambil processed food. Alright, sebab dekat processed food ni lah banyak pengawet, perasa, pewarna, chemical. Kalau saya tanya memang pesakit saya akan tanya, you makan apa? You makan cukup masa tak? You know, kalau you makan tak cukup masa, dan orang dalam PKP ni ramai yang bagi tahu saya, doktor, saya work from home. Jadi saya kadang-kadang sibuk sangat sebab work from home. It seems that people give you more work, and sampai time makan pun saya tak makan. Okey. Lepas tu, doktor, saya lapar, pukul 11 malam saya pergi buat mi Maggi saya makan. Okey. Tidur pukul berapa? Lepas tu tidurlah. Allah Akbar. Formula nombor 1 nak dapat GERD. Okey.
So apa nak cakap lagi dah? This is the life. The thing is that please do not spoil your routine. Routine makan, routine tidur, routine solat. Maintain it even though you work from home ke apa ke, even though you don't have to get up in the morning to go to work. Maintain your body clock. Because bila you punya body clock lari, you punya stress level naik. Bila stress level naik, it kacau you punya microbiome. Keep your time, keep your eating time, keep your prayer time. Allah jadikan kita solat 5 waktu tu ada makna, tahu tak? It helps us to actually keep a rhythm to our day. And this rhythm giver, Zeitgeber, perkataan Jerman ni, Zeitgeber ni penting untuk kita punya kesihatan, kita punya immune system. Okay, jadi maknanya do not be a central aisle shopper. Yang ni, yang hak row ni yang saya cakap ni, tolonglah minimizekan sebanyak yang boleh. Okay, so natural fresh food diet, ni yang saya dah sebut tadi, more of plant-based, supplement, prebiotic, probiotic, anti-inflammatory, kunyit, N-acetylcysteine, zinc, vitamin C. Okay, pick the ones yang tak ada pengawet perasa pewarna. Manage stress, tidur on time, keep your rhythm, exercise. Exercise actually produce the apa ni orang kata, the hormone yang happy hormones. Okay, exercise produces happy hormones, and bila brain kita happy, gut kita pun happy. And then limiting exposure to environmental toxicity goes without saying. Tetapi masalahnya kita punya environment ni makin lama makin toxic, ya. Sebab apa? Kita duduk dalam a very chemical jungle. Exposure to good dirt. Tadi saya dah sebut dah pasal good dirt. Good dirt is dirt yang tak ada chemicals dalam dia. And good dirt, animals yang ada kat situ are healthy animals. Plants yang ada kat situ are healthy plants. So kalau main tanah tu actually is not that bad. Tetapi kalau kita main tanah tempat yang bad dirt, tempat yang banyak chemicals, memang is not good lah. Alright. Okay. Dan exposure kepada kuman need not be harmful. Alright. So remove allergic makanan ni. Gluten, dairy. Saya selalu sebutlah gluten, dairy, gula. Alright. Ganti dengan makanan yang baik, superfood, moringa. Moringa ada yang fresh moringa tu apa semua, sayur-sayur ulam apa semua kan. Stomach acid ni you boleh belilah kalau you punya stomach acid tak cukup. You see, kalau macam GERD kan, antara treatment yang dia orang bagi untuk GERD tu, dia orang bagi ubat yang kurangkan asid dalam perut, tahu tak? Tetapi GERD is not caused by kurang asid dalam perut. In fact, in some cases, tak cukup asid. GERD tidak disebabkan oleh banyak asid dalam perut. In fact, in some cases, ada kes-kes yang mana dia sebenarnya disebabkan oleh tak cukup asid dalam perut. Jadi sebenarnya GERD ni disebabkan you salah makan, you makan tak cukup you ubah time makan, and then you makan sekali banyak, lepas tu you tak makan lama, and then you lepas makan you tunggu pergi tidur, then you makan pedas-pedas. Saya dengar ada satu kes tu, dia balik pada kerja, masa tu kilang buka lagi, dia balik kerja 11 malam, dia dah lapar sebab dia dah miss dia punya pukul 7 punya food, dia tak makan. So pukul 11 malam dia balik, and then dia pergi kedai yang masih buka, ambil Nescafe and mihun tom yum. Lepas tu dia balik, dia tunggu tidur. Jadi ini amalan yang dilakukan berkali-kali sampailah dia dapat GERD. Alright, jadi GERD tu disebabkan oleh saya selalu sebut ya, yang ada valve yang antara tenggorok dengan perut tu dia terbuka. Okey, jadi jawapan dia bukan kurangkan asid dalam perut. Jawapan dia kena ubah balik kita punya pemakanan, kena ubah balik habit makan dan sebagainya. Dan maybe you can top up dengan digestive enzymes. And then kita boleh betulkan balik probiotik dalam perut. Kita boleh ambil probiotic tablets, prebiotic tablets melalui makanan dan suplemen, ataupun dia ada satu cara baru ya. In fact dia dah pernah dia boleh rawat penyakit melalui fecal implant. Apa dia fecal implant ni? Sorry ya. Dia ambil najis daripada orang yang sihat, and then dia proses lah. And then dia ambil kuman daripada najis orang yang sihat, dia inject balik masuk ke dalam rektum orang yang sakit itu. And dalam banyak kes, dia sebenarnya dapat merawat
dapat merawat. Dan you tahu baby-baby yang keluar tingkap kata cesarean section, ada setengah pusat kesihatan telah mula dia baby tu keluar tingkap, dia swab mak punya birth passage dan dia bagi balik kat budak tu. Jadi dia make sure that budak tu dapat mak dia punya bakteria baik. Tapi be careful sebab apa? Tak semua mak ada bakteria baik. Sebab tu bila kita tengok mak tu ada candida masa dia pregnant ataupun dia ada group B strep masa dia pregnant, kita memang susah payah usaha untuk get rid of the GBS and the candida. And to me, is tak wajar you ambil antibiotik. Sebab bila you ambil antibiotik untuk apa orang kata get rid of it, kuman baik pun mati sekali. So ada cara yang saya kalau dekat klinik saya, kalau you datang early enough, I will try my best to get rid of the candida and the group B strep sebelum you bersalin. Alright. And then repair leaky gut, makanan dengan suplemen. Nanti kita tengok apa makanan yang food dia. Okay, so this one is actually ways to repair. Probiotic, prebiotic. And then enzymes, yang saya sebut tadi, carnosine dengan zinc. Carnosine is an amino acid dengan zinc. Zinc saya selalu bagi tahu dengan my patients, so ambil up your immune system. And then this one is a type of licorice, which is actually very good. They're very soothing. And then glutamine and acetylcysteine is also a precursor of glutamine. Marshmallow is a type of herb. Quercetin adalah strong antioxidant. Produk yang Dr. Hafiz tu ada quercetin. And then butyrate. Butyrate ni memang is found to be very good for actually leaky gut. Alright, saya jumpa dekat iHerb. And GABA has got the butyrate also. GABA is also another supplement. It's meant for the brain, but actually it's also for the gut. So kalau kita pilih probiotic probiotic is not created equal. Tak semua probiotic sama. And sometimes kita dengar kata kita kena ambil probiotic, kita pergi beli sendiri. Okay, so actually I found that enough organism tak semestinya. Because we have one probiotic called FloraGuard, and kita dah try kat banyak pesakit, we tried a few types, and we found that the FloraGuard is among the best untuk nak control candida. Of course ada yang lain, for example ProGuard, BioFlow, and Lacto5. But I found that for some cases FloraGuard lah yang terbaik, walaupun kalau tengok the amount of bacteria, the IU berapa bilion macam kurang. Tetapi it's not the kurang, but it's the combination yang penting. Okay, and of course kalau kita ambil probiotic, kita nak make sure that dia hidup sampai ke usus besar. Kalau stomach acid dah bunuh dia, there is no point. Sebab apa? Kalau kita dah sampai stomach acid dah bunuh. Jadi maknanya the preparation have got to have something that prevent the bacteria from dying sebelum dia sampai ke usus besar. Okay, yang ini superfood. Tadi kita orang buka puasa, my husband ni, suami saya ni Dr. Jafar, dia suka buat bone broth. So saya guna bone broth dia, saya buat sup. Saya buat saya buat brown stew. And mashallah, it turned out to be very, very sedap. But it is also a very good for repairing usus yang leaky gut. Jadi bila saya sebut leaky gut tu, ada some doktor dia gelak. Apalah, manalah ada such a thing as leaky gut. That's because they don't understand what it means by leaky gut. Jadi kalau the gut tu, dia dah ada macam ulcers ataupun dia ada radang. Jadi apa yang tak sepatutnya pergi ke sistem darah akan pergi. So this is leaky gut. Dia menyebabkan allergies. Okay. So leaky gut ni radang usus, and among the important reason untuk dapat radang usus is because bacteria usus tak betul ataupun invasion of the mucosa by the candida. So it causes leaky gut. And banyak orang yang dapat this candida invasion. Why? Because of processed food. Jadi candida dia menyebabkan banyak masalah, bukan dia menyebabkan keputihan saja, bukan dia menyebabkan eczema saja, bukan dia menyebabkan lingam saja, dia menyebabkan leaky gut and all kinds of allergies. So bone broth dia ada banyak minerals, dia ada collagen apa semua. That is why, because this directly is apa orang kata bahan repair usus. Okay, the other foods macam asparagus kita tak ada sangatlah mahal lah nak beli. I forgot to cari yang Malaysian food yang boleh repair this one. But I suspect that macam moringa is one of it. And maybe I akan cari lagi lah. Maybe kita cari lagi yang kita bagi senarai kemudian ya.
Artichoke heart ni pun Mak Saleh punya makanan. Fermented food saya dah sebut. Garlic. Unfortunately, garlic kat Malaysia ni banyak daripada negeri China. Alright. Radish. Radish tu carrot yang putih tu kan. Tomato, be careful lah. Tomato is a solanaceae. So dia actually tomato yes and no. Sebab orang yang ada histamine intolerant, they might not be able to take tomatoes. Tapi kalau dia nak ambil tomato, it must be Italian style lah. Italian style, celup, buang kulit, keluarkan, buang the pulp. Pulp tu bahagian hijau tu. Hijau dengan biji tu. And then you use that tomato. Cook tomato. Bukan raw. Alright? Okay. So, apa masa depan ya? Masa depan perubatan kita. So kita kena very peka tentang gut bacteria. Jadi orang tu bila dapat arthritis ke apa, kita check. First thing kita check is dia punya gut bacteria. Kat Malaysia belum ada lagi. Kalau saya nak check gut bacteria, memang saya boleh. Saya hantar sampel najis, nak kena sampai ke Great Plains Laboratory dekat US. Ya Allah. Pakai DHL. Punyalah mahal. Nak check najis pun harga ribu-riban. So saya tengok je lah, saya tengok najis ni macam mana, bentuk apa, bau dia apa semua, dan penyakit dia macam mana, saya matchkan dengan ubat homeopati yang berkenaan. Sebab dalam homeopati kita dah lama rawat penyakit guna gut bacteria ya. Kita dah lama guna ya. We call it the bowel nosodes. So kita ada bowel nosodes and adalah karakteristik bila saya buat case taking, so saya dapat matchkan the right bowel nosode to the penyakit. Alright. So in the future, hopefully dekat Malaysia pun kita boleh hantar najis tu ke makmal untuk nak check, tengok microbiome dia dah ubah macam mana. So that kita boleh tahu apa yang kita perlu untuk nak betulkan balik gut bacteria dia. Okay. So this is a method of treating macam contohnya arthritis, rheumatoid ke, even motor neuron disease, apa semua, Parkinson, apa semua. Alright. And then I think that kita kena move away from antibiotics. Antibiotik kadang-kadang perlu sebab apa, dia menyelamatkan nyawa bila kalau bakteria tu dah overwhelming kan. Tetapi dalam banyak sangat kes, you don't need antibiotik. You don't need antibiotik for demam sesama. Yang demam sesama pergi ambil antibiotik. Doktor tak bagi, dia yang suruh. Saya dulu masa saya kerja kat Klinik Taqwa, saya tak. Sekarang saya exclusively saya treat guna homeopati ya. Sekali-sekala bila saya tengok dah teruk sangat, saya pass dekat anak saya, bagilah antibiotik, bagilah steroid. Tapi kalau for the most part I don't use lah kan. But dulu when I was sitting in Klinik Taqwa and seeing patients regularly, ada tu saya tak nak bagi antibiotik. Saya tengok ni viral, demam viral ni. Saya tengok simptom itu semua demam viral. Doktor, kenapa doktor tak bagi antibiotik? Saya nak antibiotik. Kalau saya tengah penat, kalau saya dah tengah penat tu, kalau kejap ya. Kalau saya tengah penat, saya ambillah antibiotik. Saya dah tak larat dah. Okey, kalau saya larat, saya ceritalah balik. Kalau saya larat, saya cerita. Tapi kalau saya tak larat, saya dah penat, ambillah, tak larat saya. Okey, so please lah. Jangan duk senang sangat minta antibiotik. Dan pesakit saya sekarang ni bagus ya, pandai. Doktor bagi antibiotik pun dia tak makan. Okay, move to natural diet, organic farming. Kita cuba. Kalau kat rumah saya ni, kalau tengok penuh dengan pokok-pokok yang kita ulam-ulam, kangkung ada apa semua kan. And then we try to grow our own herbs. And then kita ada beli ikan dengan ayam. Jadi sebab rumah saya ni ada compound, jadi banyak orang tak boleh kan. Jadi, mungkin dalam keadaan macam ni, banyak orang dah decide to move off the grid lah kan. Pergi duduk kampung balik lah ya. Environmental toxin, this is a very difficult issue. Kerajaan yang kena ambil langkah. Tapi kerajaan kadang-kadang dia tak peka benda ni. Okay, frequency medicine, I think many of you here yang attend ni ada faham maksud saya dengan frequency medicine. Actually homeopathy, essential oil, homeopathy, bug flower, emotional freedom technique, these are all frequency medicine. It can affect the microbiome. So can microcurrent. And microcurrent ialah benda-benda macam Healy and Hiwi. Tadi saya sebut ya, NSAID, non-steroidal anti-inflammatory. Dia digunakan oleh banyak orang yang suffer from chronic pain. Tetapi do you know that you can actually control chronic pain by using microcurrent? Jadi maknanya kalau you ada chronic pain, you tak perlu makan ubat. You boleh guna microcurrent untuk relieve the pain. Memang it's not curing, tapi at least you move away from satu ubat yang boleh kacau you punya liver, boleh kacau you punya buah pinggang, and boleh kacau you punya microbiome. Alright.
So I come to the end. Saya dah sampai ke penghujung dan saya nak stop screen share. Dan saya buka kepada soalan kalau ada.